لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan membincangkan perbezaan antara haji dan umrah. Apakah yang dimaksudkan dengan haji dan umrah? Haji ialah mengunjungi Baitullah Al-Haram ataupun Ka'bah di Makkah pada bulan-bulan haji untuk mengerjakan ibadah-ibadah tertentu menurut syarat-syaratnya. Manakala umrah ialah mengunjungi Baitullah Al-Haram atau Ka'bah di Makkah pada bila-bila masa untuk mengerjakan ibadah tertentu menurut syarat-syaratnya. Apakah perbezaan antara rukun haji dan umrah? Rukun haji ada 6, manakala rukun umrah ada 5. Rukun haji terdiri daripada yang pertama, niat ihram haji. Yang kedua, wukuf. Yang ketiga, tawaf. Yang keempat, sa'i. Yang kelima, bergunting atau bercukur. Dan yang keenam, tertib pada kebanyakan rukun. Manakala rukun umrah terdiri daripada 5, iaitu yang pertama, niat ihram umrah. Yang kedua, tawaf. Yang ketiga, sa'i. Yang keempat, bergunting atau bercukur. Dan yang kelima, tertib pada semua rukun.